Okay, kita tinggal benda ni untuk bunyi GPS. Tak low kamera. So aku nak check position untuk letak. Lepas tu maybe kat sini kot. Tak nampak kan. First of all, letak wayar dulu. Aku akan route kat sini. Ni boleh buka panel ni. So kita tengok dia punya ni dulu, instruction manual. Kat sini dia ada instruction bla bla. Okay, ni standard FAQ. So ini adalah benda dia. Put the Jangan letak sini. First nak tengok position yang sesuai, kau kena onkan kamera dan tengok kat mana. Jadi kena pasang ni dulu. Sebenarnya aku ada pasang yang ni. Ini aku guna Xiaomi juga. Okay, sama je kot. 12 volt 3.4 ampere. Ni mahal sikit lah, besi. Ini plastik. Guna yang standard lah, charger. Dia punya ni belah sini, so maknanya aku kena arah sini lah. Wah, panas. Gila kau. You okay kot? So kalau korang nak buat test tu, dia kata sini move the dash cam to align car head with the headline area. Maknanya kat tempat lampu lah kot, sini lah. So benda ni kena buat malam kot saja. Aku nak pergi tempat yang straight sikit, so aku boleh buat dengan proper lah. Okay, kena pasang ni dulu. Installing your dashcam. Put the electrostatic on the side mirror. Benda lah ni kena letak kat windscreen. Lepas tu baru pasang. So jom. Passenger, senang. Maybe okay. Okay lah, settle. Kemas sikit bahagian ni. Sure tali tak keluar. Wayar situ kemas. Yang ni je kena bersihkan. So je jom kita test dalam ni. Patutnya yang kalau ada ADAS ni, dia akan beritahu kau yang kalau kau lari daripada, kalau kau lari daripada dia punya apa, track something, dia akan beritahu. So jom test dia punya recording. Voice command. Turn off screen. The display is on. Turn on screen. The display is on.
Itu salah satu dia punya feature lah. Jom test. Aku rasa ADAS tu dia hanya berfungsi bila malam je kot. Jom kita tengok dia punya apps. So dia punya app ni 70 my. Okay, connected. Ni dia punya view. Cuba tengok ada delay ke tak. Tu dia punya app. Laju juga dia punya ni. Dia macam ada kurang delay. Ok dah, tu je untuk installation dashcam. Routing kena cantik. Tak ada wayar. Bahagian ni je kena fikir macam mana nak buat. Nantilah. Oh, damn. Tumpah air. Tidak. Nasib. Nantilah. Ok, tu je. Right. Be aware of the vehicle ahead. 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 The country's largest city and former capital, though, is Karachi. The city about 13 million people. It's the largest and busiest airport in Karachi. International, the largest shipping port, the port of Karachi, which handles about 60% of the nation's cargo. However, the largest sea port in the world is actually here in Guadalajara. Recently, it has been going over massive renovations and construction by the Chinese as a means to help them access to the Indian Ocean. The nation's second. Calibration succeeded.